tiga minuman yang cakap. Pegang je hitam. Kereta begitu juga. Pegang kereta hitam. Diorang pun dah dalam lantai mozek, lap dengan kain putih pun hitam. Macam mana? Bila Arang baru sampai, memang jeti Tanjung Kelik ni memang put. Diorang letak Arang lah. Berabuk satu rumah apa semua kan. Itu yang tak sedap tu sekadang. Kalau boleh ambil lepas hati sikit apa yang kita boleh bagi tahu. Okay, dah.